Assalamualaikum dan salam sejahtera penonton-penonton YouTube. Selamat datang ke channel aku, Aaron the Geeks. Nama aku Han, and hari ni aku ada review untuk korang Vector Bench Case yang diorang baru keluarkan. So, benda ni korang dah minta untuk aku review dah lama dah. So, hari ni aku akan deliver untuk korang, okay? So, without any further ado ataupun tanpa melengahkan masa, let's get right to it. Okay, mula-mula sekali aku nak beritahu Vector ni ialah company tanah air kita sendiri, iaitu Malaysia. So, first and foremost, markah besar untuk Vector sebab produce produk macam ni. First produk dia setahu aku ialah Vector Desk PC yang korang mesti dah nampak at least sekali dalam community PC kat Malaysia ni. Vector Bench Case ni basically ialah test bench tu maksudnya platform untuk jenis user yang suka test hardware dia, selalu tukar barang atau review hardware. Biasa juga kita tengok professional overclockers yang guna test bench untuk overclock guna liquid nitrogen. So kat sini bukan test bench biasa actually, ni ialah bench case. Yep, Vector Bench Case ni ialah casing dan test bench dalam satu. So sama ada jenis korang yang hardcore user yang macam aku sebut tadi ataupun normal user yang just nak showcase komponen-komponen korang tu, dua-dua pun korang boleh pakai untuk bench case ni. Barang-barang yang korang dapat bila beli case ni ialah input ataupun output panel with USB 3.0 dengan audio jack, power button, reset button, lepas tu LED, kau dapat magnet, and then corner cube tu. Corner cube ni untuk yang apa, acrylic cover tu lah. So dapat sekali screw yang banyak gila. So material yang digunakan ialah besi keluli ataupun steel setebal 1mm dan acrylic untuk cover tu. So ketebalan 1mm ni dah cukup sangat untuk tampung segala hardware yang boleh letak dalam PC. Korang boleh sumbat radiator sebanyak 3 240mm dan 1 360mm. Semua kipas dalam push-pull configuration tak ada masalah. Cukup sangat ruang untuk custom water cooling. Hard disk yang boleh masuk sebanyak 6 ataupun SSD yang korang boleh custom sebab tray dia senang je nak adjust. And logo Vector kat depan akan berlampu dengan LED yang siap sedia, and switch yang digunakan pun jenis kualiti yang bagus. So sebenarnya bench case ni untuk siapa? Well, my answer would be untuk dua-dua jenis orang. Sama ada korang jenis hardcore user ataupun normal user pun dua-dua boleh pakai. Sebab tu memang tujuan bench case ni, and kita beruntung sebab harganya agak berpatutan. Sebab harga dia cuma RM534 saja, and kalau korang compare dengan jenis yang macam ni kat luar, korang mesti terkejut dia. Cuma bench case ni untuk sesetengah orang mungkin ada masalah sikit lah sebab dia datang tak siap pasang. Dia flat pack and korang kena pasang sendiri. Yes, memang korang penat, pening kepala, garuk kepala sikit kan. Tapi I can guarantee you that kat ujung-ujung bila korang dah siap pasang tu, pengalaman dia memang sangat best and korang puas hati gila bila dah siap pasang. Aku siap pasang dalam masa 40 hingga 50 minit lah dengan manual. Whereas kawan-kawan review aku yang lain pasang dalam masa lebih sejam tanpa manual lah. Okay, aku cuma harapkan ada fan filter sikit, especially untuk acrylic cover tu sebab nak elakkan habuk masuk daripada yang jatuh kat atas kau punya hardware kan. Tapi I guess aku boleh faham lah sebab benda ni kau nak deliver barang macam ni and nak kurangkan kos and nak deliver dengan harga yang berpatutan je tu, so ada pengorbanan yang terpaksa dibuat kat situ kan. Overall, this is a very nice bench case. Build quality yang bagus and hampir tak ada limit dengan jenis configuration pada PC korang yang boleh korang buat untuk bench case ni kan. And kalau korang nak show off ataupun display kat mana-mana ke, memang terbaik lah dengan acrylic cover and jenis layout yang macam ni. Lepas tu packagingnya pula yang sangat kemas untuk elak daripada kerosakan ke bila shipping tu, and attention kepada detail yang sangat mendalam. Well, ada sikit-sikit terlepas tu lah. And tu je untuk review aku hari ni. So aku harap korang suka, and macam biasa lah, like, dislike ataupun komen ataupun share, and subscribe ke apa benda ke. And ada lagi satu version English tu, and korang boleh tengok juga kalau actually it's the same thing, just dalam bahasa Inggeris je lah. That's about it. End of the geeks, baby. Vector. Korang. What the f***? Yeah. Yeah, though.